Hello, welcome back to my channel. Okay, hari ini saya mau buat challenge with my niece Ovva. Learn simple Chinese word. Okay, so hello. Okay, so hari ini kami mau buat learn simple Chinese word. So, saya akan belajar Chinese from Ovva. Okay. Alright. First part ni greeting. The first one is good morning. Selamat pagi. Apa? Ciao. Sang. Ciao sang hao. Okay. Next one. How are you atau apa kabar? Ni hao ma. Asik kuat-kuat. Ni hao ma. Ni hao ma. Okay. Yang ketiga, what are you doing? Ni zai gan shenme? Ni kai? Ni zai kan shenme? Me. Ni kan cai shenme? Ha? Ko ini tuh terbalik lah. Oh, macam mana? Ni zai. Ni zai kan shenme? Ni kai? Dia bukan dia. Oh, okay lah. Okay, so part one done. Okay, part two is apa? Food or fruit? Okay, first ice cream. Pinciling. Okay, pinciling. Two, apple. Pingguo. Pingguo. Okay, ketiga telur. What is telur in Chinese? Titan. Titan? Titan pula, titan lah. Titan, okay, titan. Okay, yang keempat, sup ayam atau chicken soup? Sup ayam. Citang. Citang. Okay, betul kah? Terus itu yang I'm going to jadi. Caci. Kan caci ya. Caci itu chicken yang meletup. Cati. Caci. Oh. Caci. Itu tidak boleh. Okay. Itu tidak boleh ayam meletup. Okay. Patri. Animal. First, monkey. Ouzi. Ouzi. Okay, try. Two, cat, kucing. Mau. Oh, mau. Mau, mau. Mau saya lah. Three, dog. Kou. Oh. Four. Cow. New. Lembu, new. Okay, the last one is snack. So. Se ombe. Okay, so that's all. Okay, sebelum itu, Ovva, you tell them your name, where you're from, and your age in Chinese. Basta lah. 我的名字叫 Ovva. 我18岁. Okay. Kau dari mana? 我从沙巴出世. Okay, that's all. Bye. Bye.